kenapa kau selalu bawa budak ni dalam mesyuarat? Kenapa selalu sertakan kanak-kanak ini dalam mesyuarat? Sebab apa? Umur 16-17 masuk meeting untuk perintah negara ni. Masuk mesyuarat besar-besar ni. Bukan mesyuarat kecil-kecil, mesyuarat peringkat atas ni. Siapa Ibnu Abbas? Sepupu Nabi. Anak siapa? Anak Abbas. Abbas ni siapa? Bapa saudara Nabi. Adik-beradik kepada ayah Nabi Abdullah. Sebab itu bila sebut Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah, sebab apa? Radhiyallahu anhumah, redha Allah kepada keduanya, membawa masuk keduanya itu dua-dua sahabat Nabi, iaitu Abbas dan juga Ibnu Abbas. Dan Ibnu Abbas ni lahir 3 tahun sebelum hijrah. Jadi ketika Rasul wafat, umur Ibnu Abbas baru 13 tahun. Baru 13 tahun. Masya Allah. Dan pernah berlaku satu kisah ya, satu kisah benar lah ni. Subhanallah, masa zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ni masa tu jadi khalifah. Jadi khalifah ni dia bukan Perdana Menteri sebuah negara saja. Khalifah ni dia jadi ketua ataupun pemerintah kepada seluruh negara Islam. Kalau ada 20 lah. Maksudnya khalifah ni memang sangat besar dia punya jawatan. Lebih besar daripada presiden, lebih besar daripada Perdana Menteri. Subhanallah. Dan pada zaman Sayyidina Umar menjadi khalifah pemerintah, penguasaan Islam terhadap dunia berlaku dengan sangat laju. Subhanallah. Kita tahulah semangat khalifah Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Umar selalu bawa Ibnu Abbas dalam mesyuarat. Sehingga kan sahabat-sahabat Nabi yang lain tak berpuas hati. Macam masa ni Nabi dah pun wafat. Tapi masa tu umur Ibnu Abbas lebih kurang dalam 16 tahun, 17 tahun. Sahabat Nabi yang lain tak puas hati. Kenapa? Sahabat Nabi lain tanya Sayyidina Umar, kenapa kau selalu bawa budak ni dalam mesyuarat? Kenapa selalu sertakan kanak-kanak ini dalam mesyuarat? Sebab apa? Umur 16-17 masuk meeting untuk perintah negara ni. Masuk mesyuarat besar-besar ni. Bukan mesyuarat kecil-kecil, mesyuarat peringkat atas ni. Lalu Sayyidina Umar menjawab dengan soalan. Sayyidina Umar tanya apa? Ini riwayat yang sahih, muslimin muslimat. Apakah pendapatmu dengan firman Allah, "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Subhanallah. Sayyidina Umar tanya sahabat-sahabat yang mempertikaikan, kenapa bawa Ibnu Abbas umur baru 16-17 dalam mesyuarat penting untuk perkara-perkara besar, memutuskan perkara yang besar. Sayyidina Umar tak tahu jawab. Sayyidina Umar kata, apa pendapatmu tentang firman Allah, "Iza jaa nasrullahi wal fath"? Masing-masing jawab. Firman Allah itu berkaitan dengan apabila berlakunya kemenangan. Iza jaa nasrullahi wal fath, apabila datangnya pertolongan Allah dan kemenangan, dan engkau melihat manusia berduyun-duyun masuk agama Allah, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan mohonlah keampunan kepadanya, sesungguhnya Dia Maha menerima taubat. Jadi sahabat-sahabat yang lain semua jawab, oh, ini firman Allah berkaitan apabila kemenangan Islam itu telah datang dan manusia beramai-ramai masuk ke dalam agama Allah, maka kita perlu banyak memuji Allah. Sebab apa? Fasabbih bihamdika, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Semua jawab macam tu. Tapi bila ditanya, apakah pendapatmu wahai Ibnu Abbas? Firman Allah ini berkaitan dengan apa? Lalu Ibnu Abbas menjawab, sesungguhnya firman Allah ini berkaitan dengan tanda-tanda kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ia merupakan surah, dikatakan ya sahabat, antara surah yang terakhir. Dan ada riwayat mengatakan, ada pendapat mengatakan ini adalah surah yang terakhir yang diturunkan, ataupun yang kedua terakhir yang diturunkan, wahyu-wahyu yang terakhir. Subhanallah. Ibnu Abbas bagi tahu secara detail bila ayat ini turun. Dan ini adalah tanda yang paling kuat, antara yang paling kuat, dekatnya kematian ataupun kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Umar kata, begitulah pengetahuanku juga sebagaimana Ibnu Abbas jelaskan. Lepas pada tu sahabat-sahabat surrender. Sebab apa? Ibnu Abbas ini membesar di rumah kenabian. Ibnu Abbas ini membesar di rumah kenabian.
Masa umur 3 tahun, masa umur 3 tahun berlaku peristiwa hijrah. Maksud Ibnu Abbas tu duduk di rumah isteri Nabi, saya tak ingat yang mana salah seorangnya, supaya boleh melihat apa yang Nabi buat dan sebagainya. Sebab itu Ibnu Abbas ni dikatakan antara mereka yang duduk di rumah Nabi, tengok bagaimana Nabi solat, tengok bagaimana Nabi berwuduk, dan dia selalu mengikuti apa yang Nabi buat. Dan dia juga menjadi saksi kepada banyaknya peristiwa-peristiwa penting dan turunnya firman Allah, hadis Nabi sekian, dan dia juga perawi.